Sementara itu, NSS Malaysia turut menyasarkan mewujudkan pusat penyelidikan dan pembangunan R&D global bagi semikonduktor dalam negara dengan memperuntuk sokongan fiskal RM25 bilion. Pusat R&D itu bakal menampilkan universiti-universiti bertaraf dunia, R&D korporat dan pusat kecemerlangan dengan menggabungkan bakat Malaysia dan antarabangsa yang terbaik. Train and upskill 60,000 high-skilled Malaysian engineers. Fiscal support, allocate at least RM25 billion, $5.3 billion in fiscal support to operationalize the NSS with targeted incentives, details of which will be announced by MITI soon.